Terima kasih Datuk Sri Speaker. Uh, saya rasa kebelakangan ini Kementerian Kesihatan telah memperkenalkan beberapa polisi baru yang akan dilaksanakan pada Januari 1 uh, tahun depan. Jadi saya di antaranya yeah. adalah menaikkan charge hmm. Ya. dan rawatan di seluruh hospital kerajaan di negara ini sehingga 50%. Sekiranya ini benar, berapa pendapatan bulan, uh, pendapatan tambahan yang jangka yang dijangka akan diperoleh oleh KKM setiap bulan? Terima kasih. Ya, sila yang Menteri Kesihatan untuk menjawab dalam masa tiga minit. Terima kasih, Datuk yang terpedua. Sebenarnya saya dah jawab soalan ini secara dalam di dalam uh, peringkat jawatan kuasa. Walau sedemikian pun kena ditanya balik oleh ahli parlimen Kulai. Uh, Keputusan untuk pengemaskinan charge bagi kemudahan rawatan pesakit warga negara yang dibasarkan kepada perintah fee di bawah Kementerian akan dikuatkuasakan seperti yang telah dijelaskan pada 1 Januari yang akan datang dan pengemaskinan charge ini cuma melibatkan kelas 1 dan kelas 2 saja. Dan untuk kelas 1 ialah untuk ke charge ward, rawatan, siasatan dan ujian dan sebagainya. Manakala untuk bagi kelas 2 kenaikan sebanyak 25% cuma untuk charge ward saja. Dan ini tidak secara langsung kena mengena dengan ward 3, ward kelas 3 dan seperti yang saya telah jelaskan, 98.5% daripada pesakit Kementerian Kesihatan menggunakan kemudahan ward 3 saja. Dan ini kelas 2 dan kelas 1 cuma melibatkan lebih daripada 30,000 orang pesakit saja. Dan jumlah tambahan pendapatan yang kita akan dapat yang dijangkakan pada tahun depan ialah sejumlah 49.9 juta itu. Ringgit hampir 50 juta. Terima kasih. Ya, sekarang saya jemput yang bawa mat kulai untuk mengemukakan soalan tambahan pertama dalam tempoh 30 saat. Terima kasih Datuk Seri Speaker. Um, saya sini nak tanya sedikit. Selepas ini kenaikan charge di Ward 1 dan kedua, berapa banyak lagi subsidi yang masih akan diterima oleh pesakit-pesakit yang pilih Ward 1 dan 2 dan juga uh, FPP skim skim FPP akan diperluaskan kepada 32 hospital di seluruh negara dan sama ada pendapatan daripada FPP ini bagaimana akan membantu pesakit-pesakit yang tidak memilih FPP. Sekian sahaja, terima kasih. Ya, sila Yang Mohd Menteri Kesihatan untuk menjawab dalam tempoh masa 2 minit 30 saat. Datuk yang dipertua, saya telah menjelaskan perkaitan dengan FPP di dalam jawatan kuasa pun dan tujuan mengadakan FPP ialah untuk membantu kerajaan di dalam proses mengekalkan doktor pakar di dalam sistem perkhidmatan awam dan ini diberi peluang di beberapa hospital kepada pakar-pakar yang mempunyai penghususan di dalam bidang-bidang tertentu supaya mereka boleh kekal di dalam perkhidmatan awam dan menyumbang kepada merawat pesakit-pesakit di dalam Kementerian Kesihatan dan mereka boleh menjalankan tugas ini uh, dengan syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh kementerian untuk memastikan bahawa uh, kegunaan fasiliti yang disediakan oleh BPP tidak akan mengancamkan tanggungjawab mereka kepada pesakit lain di dalam hospital khususnya pesakit daripada kelas 3. Uh, saya memberitahu memang ada subsidi tapi peratusan subsidi itu saya boleh beritahu kepada Yang Berhormat. Terima kasih. Ya sila Yang Berhormat bagan serai untuk mengembangkan soalan tambahan kedua dalam masa 30 saat. Terima kasih Datuk Speaker. Sejauh manakah dakwaan yang mengatakan caj yang akan dinaikkan oleh Kementerian Kesihatan ini akan memberikan kesan yang berat kepada kumpulan M40 yang dikatakan... Yang banyak uh, akan uh, menduduki kelas 2 Terima kasih Sila Yang Menteri Kesihatan untuk menjawab dalam tempoh masa 2 minit 30 saat Terima kasih uh, Datuk Yang Ketua Seperti yang saya dah jelaskan pada masa dahulu uh, Keputusan untuk menggunakan kelas 2 atau kelas 1 itu terpulang kepada pesakit Ini ialah pilihan mereka sendiri So ada kalau mereka mahu mendapat rawatan percuma Dan mereka menerima itu di dalam rawatan melalui kelas 3 dan kemudahan-kemudahan yang disediakan kita tidak akan menghalangkan mereka. Kalau mereka secara sendiri pilih untuk menggunakan kelas 2 atau kelas 1 dan biasanya mereka ini ialah mereka pun menggunakan kemudahan yang ada di dalam sektor swasta. Dan mereka boleh buat perbandingan dengan, dengan sektor swasta dan uh, sektor awam masih dengan peningkatan caj ini sektor awam ini masih kurang daripada pembayaran di sektor swasta itu sebab ada pilihan untuk datang kepada uh, sektor awam so daripada sudut itu saya ingat tidak perkara ini uh, tidak akan uh, menjadi satu isu kepada mereka yang pilih kelas 2 atau kelas 1 tetapi sebaliknya kan? ialah satu pilihan yang kurang daripada menggunakan pihak swasta untuk beri subsidi ya lebih kurang 60% subsidi yang diberi walaupun kita naik charge masih kerajaan beri 60% subsidi kepada rawatan ini terima kasih